Dan kalau kan sakit. kalau membaca buku tulisan Abu Hasan Al-Asy'ari, Maqalat Islamiyin ke, Al-Ibana, adanya tashabuh ataupun similarity di antara pandangan Salafi itu yang dengan apa yang ditulis Abu Hasan Al-Asy'ari. Cuma ialah kemudian nanti dia akan, kita akan fikir kalau Abu Hasan Al-Asy'ari itu sendiri yang menulis dan kemudian yang datang selepas-lepas daripada ada perbincangan lain macam mana. Di situ tidak ditakrifkan dalam undang-undang tu. Siapa yang akan tentukan? Kalau nak betul, apa rujukan itu saja? Apakah bentuk idea itu saja? Itu tidak ditakrifkan, itu tidak ditentukan. Dalam tu dia buka, open the floodgate, sehingga kan. Okey, tapi RUU ini dia memberikan dia memberikan kuasa kepada mufti. Memberi kuasa, apa? Memberi kuasa kepada mufti dalam mentadbirkan institusi mufti ini. Itu kita kena ada perlu berhati-hati. Walaupun dikatakan bahawa okey, saya tak tanya. Dia kata ada orang hujah. Okey. Ni RUU untuk mufti. Yang kita rakyat ni nak risau kenapa? Okey, itu ada dua Tujuan penggubalan itu adalah untuk pelantikan. Mufti dan timbalan mufti itu katanya. Ya. Tetapi kesannya itu bukan setakat pelantikan itu. Contoh yang Dr. Abu sebutkan tadi, dia memberikan kuasa tidaklah boleh kita katakan kuasa mutlak, tetapi dia ada kuasa yang penentu. A, B, C. Bukankah bahaya? Dia ada kuasa berakta. Yes, maknanya di akta itu memberikan kuasa kepada dia untuk menentukan A, B atau C. Saya bagi contoh. Sebelum ada RUU ni ataupun sebelum ada definition Ahli Sunnah Wal Jamaah, banyak penceramah-penceramah minta tauliah kan? Tak dapat. Termasuk saya. termasuk dah apa? Ustaz Wan Ji boleh dapat. Boleh dapat. Kali yang ketigalah. Tapi pada masa sekarang ini tidak ada akta. Jadi kalau dia nak tolak berdasarkan sentimen. Dia tengok sikit ni daripada Madinah ni, Wahabi. Dia tak boleh, tapi dia tak boleh tulis lah sebab sentimen. Tapi bila ada akta yang sah. So akta ini akan ditunggang semahunya kerana dia merupakan satu akta, merupakan satu undang-undang yang valid. So apa jawapan dia? Dalam menolak seseorang, dia akan cakap okey, akidah pemohon tidak selari dengan akidah mufti dan timbalan mufti. Nampak dan, dan bahkan kalau kita lihat, dia telah menetapkan di dalam undang-undang itu untuk menjadi seorang mufti perlulah A, B, C termasuk Asy'ariyah dan Maturidiyah. Okey. Bagi seorang mufti yang telah dilantik, kalau katakan saya telah dilantik kerana sayangnya kriteria saya Asy'ariyah dan Maturidiyah, apa yang saya tumpahkan di dalam sebarang penulisan saya, dalam keputusan saya, dalam pandangan saya kepada mahkamah, ataupun tindakan dan keputusan saya selepas daripada itu, mestilah mencerminkan pada lantikan ini. Sekiranya saya bercanggah dengannya, bermaksud saya sudah tidak mempunyai kelayakan di atas menjadi mufti kerana saya telah bercanggah dengan Asy'ariyah dan Maturidiyah. Kalau saya tidak mengikut itu untuk menyatakan bahawa ianya hanyalah ketika mana untuk melantikkan mufti itu saja, bagi saya tidaklah begitu tepat kerana mufti itu nanti bagi meneruskan, mengekalkan keahlian dia di dalam akta tersebut sebagai seorang mufti, dia perlu melaksanakan segala-gala keputusan selepas daripada dia. Iya, bahkan keputusan. Nasihat dia. Kalau nanti, kalau dia pergi kepada apa Kementerian Pendidikan bertanya, kalau katakan di sini kami ingin buat revision terhadap buku-buku akidah ke atau pengajian Islam, pendidikan Islam, apakah pandangannya? Kalau berdasarkan akta ini dan dia mesti bersifat dengan sifat itu, dia akan kata, Ahli Sunnah Wal Jamaah itu adalah Asy'ariyah dan Maturidiyah saja. Bukankah itu akan memberikan kesan kepada Kementerian Pendidikan Malaysia? Dan ini yang kita kena perlu puji pada Kementerian Dalam Negeri. Apabila menolak di dalam menakrifkan dalam satu pelan diradikalisasi, mereka tidak menafsirkan Ahli Sunnah Wal Jamaah itu seperti yang ingin dibuat di dalam RUU Mufti Wilayah. Jadi akhirnya bercanggahlah nanti. Dia bercanggah. Ya, kamu cakap lah. Okay. Dia, saya nak sambung sikit. Bila sebut pasal apa ni tadi, Kementerian Pendidikan. Contoh awal yang saya bawa tadi. Berkenaan dengan apa ni, buku pendidikan Islam tingkatan 5. Ada 5 takrifan. Ada 5 takrifan Ahli Sunnah Wal Jamaah. Dan ustazah-ustazah ataupun ustaz-ustaz di peringkat sekolah menengah ni dah pun mendapat makluman akan ada apa ni, terbitan baru 2027 revise balik. Okey, revise balik. Akan di revise balik. Akan di revise balik. Jadi soalan saya pada ustaz dan ustazah ni, adakah maksud Ahli Sunnah Wal Jamaah ini akan terjejas? Ada kemungkinan. Satu. Ada kemungkinan. Maknanya sebab itu dalam penulisan saya mengatakan ada agenda dalam agenda. Sebab itu RUU ini begitu ditolak, begitu kita katakan dikritik dikritik sebab implikasi dia, implikasi dia.
Walaupun pada asalnya dikumandangkan kepada kita hanya untuk melantik mufti dan timbalan mufti. No, ada agenda lain.